Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana memilih channel ini yang pastinya membawakan berita-berita semasa dan sukan di dalam tanah air dan juga luar negara. Sebentar lagi kita akan mulakan berita terkini daripada channel ini. Sila pertimbangkan untuk tekan butang subscribe, like dan share. Salam sejahtera Malaysia. Berita seterusnya dipetik daripada phonline.com bertajuk Ismail Sabri dilantik Timbalan Perdana Menteri Baru. Kuala Lumpur, Ahli Parlimen Berah Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob telah dilantik sebagai Timbalan Perdana Menteri dan kekal memegang portfolio Menteri Pertahanan ketika ini. Pejabat Perdana Menteri dalam satu kenyataan memaklumkan pelantikan ini akan dapat membantu Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin menguruskan pentadbiran negara dan memenuhi keperluan rakyat dalam keadaan negara sedang menghadapi krisis kesihatan dan ekonomi pada masa ini. Katanya, Ahli Parlimen Sombrong Datuk Seri Hishamuddin Hussein pula dilantik sebagai Menteri Kanan Luar Negeri. Sebagai Menteri Kanan, beliau akan mengetuai kluster keselamatan yang sebelum ini diketuai oleh Ismail Sabri. Selain itu, Perdana Menteri turut bersetuju supaya Hishamuddin membantu beliau dalam pelaksanaan Pelan Pemulihan Negara PPN, katanya. Sekian berita. Salam sejahtera Malaysia. Bye-bye.